In this video, you will learn the names and sounds of different animals. Lion. Lion. Elephant. Elephant. Giraffe. Giraffe. Zebra. Zebra. Monkey. Monkey. Panda. Panda. Koala. Koala. Kangaroo. Kangaroo. Cheetah. Cheetah. Gorilla. Gorilla. Penguin. Penguin. Dolphin. Dolphin. Crocodile. Crocodile. Rhino. Rhino. Hippopotamus. Hippopotamus. Leopard. Leopard. Chimpanzee. Chimpanzee. Wolf. Wolf. Cat. Cat. Dog. Dog. Horse. Horse. Donkey. Donkey.